Okay. Okay, Assalamualaikum and a very good morning. Okay, so today kita akan revision chapter 10. Okay, so some of you we have done our revision together on chapter 9. So kita akan revision chapter 10 which carries 16% of PSPM punya marks lah, 16%. Okay, so it has a lot of marks. So kita akan cuba score untuk topik ni Okay. So this is the mind map that I put already in the Google on the classroom Google Classroom. So you can refer to it if you tak nak tengok nota kamu yang panjang-panjang tu. And then what happen, kita akan belajar jawab soalan ni guna list of formula yang dikasih dalam exam But before that, before kita akan buat soalan pasir, which is kita akan buat soalan 3 years back, which is 2019, 2020 and so on lah. Okay, so before we do this, kita akan tengok dulu list of formula untuk chapter 10 yang dia akan kasih, okay? Okay, so untuk chapter 10, our topic is actually mechanical and sound waves, okay? Kalau kamu ingat, kita belajar pasal wave, okay? Macam mana wave dihasilkan. And then kamu belajar pasal standing wave kan? Standing wave tu maksudnya apabila dua wave bertemu. Okay, tak apalah, kita tengok dekat list of formula lah. Okay, we are going to learn how to use the formula, bukan nak belajar balik. Okay, so this one, we have our first equation, K equals to 2 pi over lambda. So you already know what lambda is, wavelength kan? Iaitu satu panjang satu wave ni lah. Okay, this is a wavelength. And then K is a wave number, okay? Okay. So nanti Miss akan kasih list of formula ni yang dikasih dalam exam dalam Google Classroom. So kamu boleh tengok nanti You can print out if you want to. Okay, and then this one formula V equals to F lambda, di mana V ni adalah speed of wave. Speed of wave, and then F ni frequency lah, and then lambda is lambda lah, okay? And then we have equation 50. This is a wave equation. Bukannya apa tu equation simple harmonic motion This one is different Ni equation of wave. Di mana omega tu sama dengan 2 pi over T. Okay, and then K tu sama dengan equation 48 tu lah. Okay, and then macam mana kita nak tahu dia positif ke negatif? Kalau dia bergerak ke left, it will be positive. Kalau dia bergerak to the right, it will be negative, okay? Itu sajalah dia akan cakap lah. Wave propagates to the left or wave propagates to the right. And then we have equation 51 iaitu okay. And then kita ada equation 51 iaitu Y equals to ni ialah equation standing wave standing wave ataupun stationary wave lah. Ini apabila dua wave bertemu tu sama ada dia membina ataupun memusnah, constructive or destructive, okay? So normally Miss akan guna Y equals to A instead of 2A lah. Tapi dia nak cakap A tu adalah kan kalau kita ada dua wave bertemu kan. So let's say this is A and then this is A. So dia akan jadi, this one would be 2A lah. Okay. Okay, whatever lah. Okay, and then K sama juga K wave number, omega is omega lah. Okay. And then kita masuk pula, this is a sound intensity. Okay, sound intensity I equals to power over area. Okay, so kita tahu, kita dah belajar power always disperse in dalam bentuk sphere. So alternatively formula kamu boleh jadi P equals to 4 pi R square, di mana R tu adalah distance daripada source dengan katalah ni ada source, and then this is our point So sound intensity kat sini, so this is our R Okay, and then we have, okay, so this one dah done. Okay, semua benda ni, okay, daripada equation 53 sampai 57 ni adalah pasal standing wave Kita panggil dia sebagai application of standing wave. Kalau kamu ingat standing wave ni, application of standing wave ni yang mana yang kita belajar pasal instrumen, peralatan instrumen tu kan. Kita ada gitar, iaitu kita petik gitar, dia boleh hasilkan standing wave kan. Okay, and then apa lagi? Kalau kita ketuk pipe kan, instrumen pipe contohnya macam serunding pula, apa tu, harmonika ke apa tu, ataupun seruling, I forgot the instrument already. Okay, but you get the idea lah. And then itulah contohnya So kita ada, nak cakap ni kat sini, kita ada 2 application of standing wave. Satu guna tali iaitu string, satu lagi guna pipe, okay.
Okay, so kita tengok satu-satu Okay, F equals to NV over 2L ni kita cakap ini untuk apa tu? Ni untuk string string. Di mana Fn is equals to NV over 2L lah. Okay, ni yang string kalau kamu ingat kan. Bila kita petik benda ni, so dia akan hasilkan getaran, dia boleh hasilkan bunyi lah. Okay, so N ni sama dengan 1, 2, 3 lah. Okay, and then V ni pula, okay, V ni pula, sorry. Okay, tak sebenarnya, okay, abaikan. Okay, this one bukan untuk string. Kat bawah ni dah ada dah, sorry. So, equation 54 ni untuk string Equation 54 ni untuk string, di mana Fn, dia sebenarnya formula dia macam ni. Fn is equals to NV over 2L. Okay, di mana N tu sama dengan 1, 2, 3. Iaitu 1 tu first harmonic, second harmonic, third harmonic. Hopefully kamu ingat lah. And then our V is equals to, ni adalah speed of wave tau. Speed of wave on string, okay. Di mana equation dia adalah T over mu, okay. So ini untuk string tau, string, okay. Lepas tu kita ada yang kedua pula iaitu pipe, okay. Bila kita hembus apa tu, nafas kita hasilkan wave dekat instrument muzik yang macam bentuk pipe kan. So kita ada dua contoh pipe tu iaitu satu open at both ends, satu dua bahagian terbuka, satu lagi close at one end, okay. So this one, ini untuk pipe, kita mesti tulis kat sini This one untuk pipe, tapi ni adalah okay, tengok balik sekejap Mesti nak confirm balik. So pipe both end opens. Okay, so ni untuk pipe. Ni mesti cakap both end opens. Di mana Fn is equals to NV over 2L lah kan. Di mana N tu sama dengan 1, 2, 3 juga. And then V kamu ni bukan kita tak guna equation ni We don't use this equation. Sebab ni untuk string saja. Our V is speed of sound. Okay. Okay, our V is speed of sound. Okay, so ni untuk pipe both end opens. Okay. And then kita ada kejap kenapa kamu tak boleh kalau guna ni kejap. Okay. Right, so we have our equation 55 pula iaitu Fn equals to NV over 2L, this one. This one is also for pipe. Tapi this one untuk one and close. Okay. One and close and then this one special sikit iaitu N dia bukan sama dengan 1, 2, 3 tapi N dia sama dengan 1, 3, 5. Okay. Di mana first harmonic, third harmonic, fifth harmonic. Okay. And then our V is speed of sound. Okay, so I hope you can catch up lah. Okay, kita nak pandai guna formula je sekarang ni tak nak belajar dah. Okay, and then equation yang 56 ni and this one ni adalah ni lah, this one the same as this one. Okay, speed of wave on string. Okay, and then apa lagi? Okay, so kita ada this one is for Doppler effect tu lah. Ni tak apa, nanti Miss ajar as long as kita buat soalan ni lah. Okay. So soalan ni ada dalam Google Classroom. Kamu boleh open dan tengok soalan pasal ni. Okay. List of formula pun nanti Miss akan kasih dalam Google Classroom. So kamu boleh print lah. Okay. So since Miss tak boleh kasih kamu hard copy kan. Okay. So kita akan do the first question on pasir. Okay. So let's read the question lah. Okay. Alright. So soalan ni 9 markah. This one was very hard for your friend last year lah. Sebab dia kasih kita information sangat sikit tapi 9 markah terus. Okay. Tapi kita cuba buat lah. Okay. So let's read the question together. Okay. So okay, figure shows a displacement y against x. So kita ada displacement y against x lah. Okay. Okay. So kamu kena ingat equation wave ni kan this one isn't it? Okay, misalkan tulis equation wave Equation wave adalah y is equals to a sin omega t plus minus kx kan. Okay. Okay, so kalau dikasih kita graf y against x, so information yang kamu boleh dapat adalah panjang wave lah. Okay. So this one kita akan boleh dapat lambda kat sini. Okay.
kita boleh dapat lambda. Okay, tapi kalau dia kasih kita graph y against time, kan? Internet lambat sikit lah, okay. And then this one we could obtain the period lah, okay. So kita tengok graph apa dia kasih kita. Kalau yx boleh dapat lambda, kalau yt boleh dapat period, okay. So dia kasih kita yx lah boleh dapat lambda, okay. Tak apa, kita baca dulu soalan ni nak apa. Okay, figure shows a displacement against a distance for a progressive wave propagating to the right. So information right. Okay, in a string. So dia kasih kita info pasal ni adalah string, okay. With a mass of, okay, so I'm going to write down the mass. So mass sama dengan 0.92 kg. Okay, length sebanyak 3 meter and then tension sebanyak 15 Newton, okay. So determine the progressive wave equation. Okay, so dia nak progressive wave equation lah, iaitu this one. It wants this equation, so you have to fill in all the unknown lah. Okay, so from the graph, okay, you already know that the amplitude, this is the amplitude okay, tak perlu darab 2 sebab ini dah tunjukkan hasil apa tu. This is tak perlu tambah 2 tau, ini bukan standing wave ini adalah satu wave saja, okay. So our amplitude is 12 centimeter, which is kalau kita convert pada meter, I want it to be in meter 0.12 meter Okay, so dah tahulah y is equals to 0.12, okay. Okay, and then of course kita nak cari omega dengan k, right? Okay, kita cuba cari omega first. We want to find omega. Okay, so omega is 2 pi t, okay. But we have no idea on how to find the period sebab kita tak ada information pasal period langsung, okay. Okay, maybe we could try omega sama dengan 2 pi f, okay. Okay, let's say lah Miss nak cari Miss nak cari frekuensi kan. Okay, and then Miss tengok dekat list of formula sebab tak ada chapter 10 ni jarang lah dia kasih kalau kamu tengok kat formula chapter 10 kan, we don't have equation for period. So selalunya mesti macam kita akan cari frekuensi instead. Sebab ada equation untuk frekuensi iaitu V equals to F lambda, right? Sorry, V equals to F lambda, okay. So katakanlah, okay, maybe I take that lah, V is equals to F lambda. So our aim is to find the frequency lah untuk masukkan dalam ni supaya boleh dapat omega kan. Okay, so sekarang ni Miss tengok, okay, maybe boleh dapat lambda kot. Okay, kamu tengok dekat dalam graph ni. Okay, Miss ada 2 lambda, right? 1 and then 2, okay. So 2 lambda sama dengan 50 cm, okay. Maka 1 lambda sama dengan 25 cm, okay. Kalau Miss convert lambda 25 cm tu Miss akan dapat 0.25 meter lah, okay. So in chapter 10, I think it's safe to make everything in meter. Sebenarnya apa-apa pun I've learned lah. I hope you learn too. It's better to make it in meter lah, okay. So this one, Miss tahu sudah lambda kita sama dengan 0.25, okay. Right, so dia kasih this information but we don't have the speed. Okay, we know that the wave berlaku dekat string, isn't it? Wave berlaku dekat string, okay. And we want to find the V, right? So V adalah speed of wave in string, okay. And then kamu akan tengoklah dekat dalam list of formula, adakah kita ada formula untuk V speed of wave in string, okay. So we indeed have, this equation is actually, this one, isn't it? Speed of wave on string adalah V equals to T over mu. So kita boleh cari, this one is very hard lah if you ask me. So we could find V guna formula V equals to set T over mu. Okay, so do we have our tension? Kita ada sudah tension kita iaitu 15 kan. But what exactly is mu pula? Tengok balik list of formula. Okay, mu adalah mass over length. So kamu pun masukkanlah. Okay, mu is equals to mass over length. So Miss pun buatlah kat sini Okay, so mu is actually mass over length. Okay, so mass over length adalah 0.92 bahagi 3. Okay, so berapa answer kamu akan dapat ni? You will get your answer to be
0.31. Lepas tu masukkanlah mu tu dekat dalam ni. Okay. 0.31. So your velocity would be 6.96 ms negatif 1. Sekejap Okay. Okay, kejap. Okay, 696 I think. Okay. And then dapat sudah dia punya velocity, right? So we already have the velocity. So ni Miss Padam ni. Kita nak cari frekuensi kan? So ni akan jadi 6.96. Okay, kalau tak faham boleh tanya boleh interrupt me. And then selesaikan frekuensi kamu akan dapat sama dengan 27.84 Hz. Okay. So bila kita dah ada frekuensi bolehlah dapat omega, right? So omega is 2 pi f. So omega is actually 2 pi darab dengan 27.84. So our omega is actually 55.68 pi radian s negatif 1. Okay. So kita dah dapat omega. Okay. So our next aim is to find the value of k lah. Okay, K macam senang je nak cari sebab formula untuk K adalah what? K is equals to 2 pi over lambda. So just go ahead and use the formula. So K is 2 pi over lambda. And then our lambda is tadi berapa? 0.25. Okay, and then you will get your K to be 8 pi. Sebab dia per meter kan, so M negative 1 lah. Okay. So kamu pun boleh masukkan lah this formula, this equation. So Miss copy balik. Okay, so kat sini kamu boleh gunakan. Okay, so actually our equation is Y is equals to, our A is 0.12 sin. Okay, our omega is what tadi? 55.68 pi t. Sebabkan dia bergerak to the right, maka nilai dia adalah negatif lah kat sini. Okay, and our k is 8 pi. 8 pi x. So this is our wave equation. Okay, and then you get 9 marks. Macam tu saja. This is macam tu saja menggunakan formula yang dia kasih. Kamu kena pandai guna saja, okay? Right, so kalau tak ada apa-apa soalan, Miss akan move on to the next question lah, okay? Remember, this is 16 markah, is a lot, okay? PSPM paper tu adalah 100 markah. So 16 markah ni sangat banyak lah. Kalau boleh dapat, baguslah ya. You will get it, I'm sure you can, okay? Right, so let's try to do question B pula Ya Anwar, sorry. Aku tergemik Okay, sorry Anwar. Okay, right. So kita akan buat B pula Okay, so let's read the question. Okay. So a 1.53 meter closed pipe. So ni adalah closed pipe tau yang dua-dua tutup tu. Okay, closed pipe makes a humming sound at a frequency of 282 Hz. When the wind blows across the open end. Maksudnya dua-dua tak tutup rupanya. Maksudnya kan kita ada dua benda kan. Kita ada satu yang mana ni? Satu yang both end open, satu yang one end close. So this one kamu rasa yang ni yang mana ni? Ini dia cakap open end. Maksudnya satu je yang buka. Maksudnya one end close. Maksudnya dia macam ni lah. Okay. Macam tu. One end close. Satu lagi terbuka. Okay. And then dia lagi kasih kita the speed of sound in air is sekian. Okay, with the help of a diagram, determine the notes in the standing waves. Okay. So notes in the standing wave. So kamu tahu kan standing wave tu macam mana? Standing wave tu yang macam dia macam tu kan. This is standing wave lah. Nampak keluar tak gambar tu? Okay, so kita tahu kan ni adalah notes yang apa tu yang memusnah tu notes. This is notes. And then you know this is anti-notes kan. Which is the constructive lah yang membina tu. Okay, so daripada frekuensi yang dikasih ni dia nak tahu berapa bilangan note yang kita ada. Okay. So how do we start this? Okay. Tak apa, kita tulis dulu formula apa benda yang kita ada. Okay, so kita ada frekuensi
sama dengan 282 Hz. Okay. And then kita ada panjang pipe tu adalah sebanyak 1.53 meter kan. And dia kasih speed of sound 343. Okay. Right. So sekarang ni kita nak tahu bilangan notes tu. Okay. Kita tengok dulu. Okay. Frekuensi ni maksudnya kita kena tahu dulu berapa harmonics dia. Okay. Kamu tengok harmonics tu apa benda Okay. So we have frequency sama dengan 282. Okay. So tak apalah kalau kamu boleh sangat dalam exam kan. Kita nak tembak-tembak ni. So kita ada 282 kat situ. Okay. So equation apa yang relate dengan closed pipe, one open and closed pipe ni. So kita tengok list of formula kita. Okay, so this one lah kan. Kita ada pipe. This is one and close. So we have F equals to NV over 4L. But it's okay, we just put it there. If you tak tahu nak buat apa lagi. So Fn is equals to NV over 4L. Okay. Oh, so maksudnya kita boleh cari N dekat sini kan. Kenapa kita nak cari N? Nanti saja. So kita ada 282. Okay. And then kita masuklah N tu tak tahu kan. N tu berapa. And then V kita sama dengan 343. And then 4 L kita sama dengan 1.53. Okay. Right. If you don't understand, feel free to interrupt And then kamu pun tekanlah kalkulator. Tekan. Kamu akan dapat jawapan dia N sama dengan 5.03. Okay. Ataupun kalau kita bundarkan dia akan jadi 5 je lah. Okay. So sekarang ni nak cakap ni adalah fifth harmonics tau benda lah ni. Okay. So this one is fifth harmonics. Okay. Frekuensi untuk fifth harmonics. Okay. So kamu akan ingat balik. This is quite hard to remember but okay tak apa. So we have our pipe like this right. Satu open, satu close kan. Lepas tu kita nak lukis lah wave tu berapa. Wave tu ada 5. Wave tu adalah fifth harmonic wave. So how do I draw fifth harmonic wave? Okay. Kita tengok dekat dalam my map Miss buat ni. Kalau kamu tak tengok, okay. Tengoklah which is very beneficial lah for me. Okay. Okay, kamu tengok kat sini So this is one and close kan. One and close. Okay. Ini adalah diagram untuk satu harmonik. Okay, so kita akan lukis 5 benda macam ni sebab kita ada fifth harmonic. Okay. Kenapa kita nak lukis? Sebab kita nak tahu berapa banyak notes yang dia ada. Okay. So Miss pun lukis lah. Oh, Miss tahu this frequency if ada 5 harmonic. So I'm going to draw 5 harmonic wave lah. Which I know that this is first harmonic. Okay. We have second harmonic. Third harmonic. And then we have fourth harmonic. And then we have fifth harmonic. Okay. And then kita boleh tahulah berapa banyak notes yang dia ada. Kamu pun zoom lah. Okay, berapa banyak notes yang dia ada ni? Anyone can answer. Siapa nak jawab? Anyone? Tak ada. We have 1. Ya betul. 3. So we have 1, we have 2, we have 3. This question was very hard. But if you know how to do it, it's very simple, right? So N sama dengan 3. N sama dengan 3 pula. So note sama dengan 3. So this is your answer. Okay. So sebenarnya kamu kena hafal satu je bentuk harmonik untuk setiap. Kira 3 case kan. Tengok Miss nak recap balik juga tak kira. Kamu salinlah kejap Okay, so remember kalau one open at one end maksudnya soalah bahasa Inggeris ni. So kita ada satu yang tutup, satu yang terbuka. Dia punya harmonik, first harmonik dia macam tu kan. Okay. Kalau kita ada string, katalah kita ada string, first harmonik dia bentuk macam tu. Okay. So kalau dia ada 5 harmonik, maksudnya kamu kena lukis 5 lah bentuk macam tu. Okay. And then kalau kita ada both and opens, maksudnya pipe tu dua-dua bahagian terbuka. So dia punya first harmonik tu macam tu. Okay. Ini yang case dalam soalan kita ni. Case yang macam ni, maka dia punya first harmonic tu macam tu. Okay. Just remember the first harmonic and then kamu boleh lukis lah dia macam mana. Okay. So done that for question B. Okay. So let's try to do C pula. Okay. So C adalah Doppler effect.
Ini yang bunyi yang macam kamu dengar bomba tu kan. Makin bila dia bomba tu dekat dengan kamu, bunyi tu kuat. And bila dia menjauhi kamu, bunyi siren tu lah. So kamu akan dengar bunyi tu lagi slow lah. Ni adalah Doppler effect lah. Okay. You've learned already, right? So yeah. Okay, so Miss akan padam benda ni. Okay, so no need this. Okay, let's read the C Okay, C dalam exam unfortunately dia kasih kita equation dia very general macam tu saja. Okay, tapi kita akan cuba jawab lah. Okay, alright. Okay, so let's read the question together. Okay. Okay, so we have the frequency of a whistle by a moving train. So we have a moving train, which is the source lah. Okay, Doppler effect ni ada dua orang yang terlibat ni, iaitu kita ada source yang menghasilkan bunyi, and then kita ada orang yang dengar, iaitu observer. Okay, so kita tengok mana satu source, mana satu observer. So kita ada moving train, obviously is a source lah. Okay, so ni bahasa Inggeris, kamu kena hati-hati baca. So the frequency of the whistle by a moving train, and then the frequency heard by a stationary observer are 520 Hz and 460 Hz. Okay, kita cuba tulis information ni. Okay, so kita cakap frequency of a whistle by a moving train mestilah frequency of the source, iaitu 520 Hz. And then kita ada frequency heard by a stationary observer, iaitu frequency of observer sama dengan 460 Hz. Okay. Okay, by the way, the formula macam ni tau. Formula tu adalah frequency of observer, maksudnya orang yang dengar tu lah, sama dengan V plus minus V naught over V plus minus Vs. Ini adalah frequency of source. Di mana V ni adalah speed of sound. Okay, speed of sound in air lah. And then V naught ni adalah velocity of observer. Maksudnya orang yang dengar tu lah dia punya velocity berapa, and then Vs adalah velocity of source. Okay. Okay, so kita ada Fs, kita ada F naught sudah, and then kita tahu dia adalah stationary observer, maksudnya observer kamu tak bergerak, maka V naught kamu sama dengan kosong lah. Okay. Okay, and then dia cakap lah if the speed of sound in the air is 343, so kita ada V sama dengan 343. Okay, calculate the speed of the train. Okay, speed of the train, train tu adalah source kan, maka dia nak velocity of the source tu berapa. Okay. And then kita pun masuklah dalam formula ni kan. Okay, F naught kita ada sudah sama dengan 460. Okay. And then kita tahu kita ada 343. Okay, sebabkan V naught kita adalah kosong, so this one will be 0 lah. Okay. Over 343 plus minus Vs adalah apa tu? Kita nak cari lah kan. And then Fs kita adalah 520. Okay, so sekarang kita ada satu masalah di mana kita tak tahu ada plus ke ataupun minus. Okay, tak apa. Kita cuba lukis diagram ni. Okay, kita ada contohlah. Okay, Miss lukis slow-slow. Miss lukis slow-slow. Okay, so katalah kita ada train kan. Kita ada train, dia tengah bergerak. Tapi tak tahu bergerak menghampiri atau menjauhi observer tu kan. Katalah kamu ada observer which is kamu lah. Okay, di mana velocity dia sama dengan kosong. Okay, velocity observer sama dengan kosong. Okay, and then kita nak cari speed of the train. Kita tak tahu train ni moving away ke ataupun moving towards the observer. Okay, kalau kamu ikut logik kat sini kan. Okay, this is our source kan. Train ni kita punya source. Okay, ini adalah observer kita. Okay, so frequency of source adalah 520 Hz. Okay, maksudnya frekuensi yang bunyi itu adalah 520 Hz lah. Tapi apa yang kamu dengar adalah 460 Hz. Maksudnya lagi rendah daripada bunyi yang sepatutnya tu kan. So kamu rasa train tu moving away from the observer or moving towards the observer kan. Sebab kan kamu dengar bunyi tu lagi perlahan, mestilah train tu moving away from the observer, isn't it? Iaitu velocity of source tu ke sana, moving away, right? Okay. Okay. So tak apa, tengok je dulu. Okay. Okay. And then kamu tahu tapi bunyi tu akan datang dekat kamu kan. Maka
speed of sound akan travel towards you. Okay. Speed of sound akan travel towards you sebab kamu observer. Okay. So nanti kalau dalam exam kamu nampak kan, V yang kamu lukis ni, speed of sound, opposite direction dengan speed of your source, maka nilai dia akan jadi positif lah. Okay. This one would be positive. Okay, sorry. Positif, okay. Tapi kalau apa tu train tu move ke sana and then this same direction kan, sebab V kamu akan sentiasa menghampiri kamu punya observer tau, sebab dia nak travel ke telinga kamu. So mesti pergi ke kamu kan. Tapi source kamu ke arah sana. Tapi kalau source kamu menghampiri observer, maksudnya this same direction, so sign dia akan jadi negatif lah. Okay. Ataupun kamu boleh je nak hafal apa tu kalau menghampiri menjauhi positif ke negatif, you could hafal ataupun you could remember this method. Okay, it's up to you. Okay, so nak caranya kat sini, kalau speed of sound dengan speed of source kamu opposite direction, maka dia akan jadi positive sign lah. Kalau di same direction, maksudnya dia moving towards observer, maka dia akan jadi negative sign lah. Okay. Okay, enough with the talk. Okay, and then kamu pun selesai lah kalkulator kamu. So your VS should be, I think 46.77 MS negatif 1. Okay. So this question was hard lah last year. Because selalu dia akan kasih kita source moving away ke moving towards kan. Tapi this one dia nak kamu fikir sendiri. Okay, so any question? Okay, kalau tak ada soalan, kita akan move on to the next soalan lah. Okay. So kalau kamu tak sempat nak catch up nanti, kamu boleh tengok recording ni balik yang mesti tak kat YouTube kan. Okay, so kita akan move on to the next question, iaitu 2018-2019. Okay, so yeah, let's read the question Okay. Okay. Say a progressive wave is described by ni kita ada sekian dia punya equation. Di mana XY are in centimeter and then T is in second. Okay, calculate the speed of the wave. Okay, kita tengok list of formula kita. Speed of the wave is V equals to F lambda, right? So, mampu tulislah. Okay, V is equals to F lambda. Okay, so sekarang ni kita boleh dapat F dengan lambda ni daripada wave equation ni kan. So, Miss nak expand equation ni. Y equals to 5 sin. So, ni darab expand. So, 2 darab 10 kamu akan dapat 20 pi T minus 2 pi over 5 X. So ni adalah equation wave kita, ataupun dia punya genre adalah Y equals to A sin omega T minus KX. Okay, so our aim is to find frequency dengan lambda. So kita tahu sudah omega sama dengan 2 pi F. So omega sama dengan 20 pi sama dengan 2 pi F. So our frequency is actually kamu tekanlah calculator, you will get your answer to be 10 kot. 10 lah kan? Ya ke? 10 Hz. Okay. Okay, so dah dapatlah V sama dengan 10 Hz. Okay, cari lambda pula. Okay, lambda boleh dapat daripada K. So kita tahu K sama dengan 2 pi over lambda. So kamu pun buatlah K sama dengan 2 pi over lambda. Dan lambda sama dengan 2 pi over K. So 2 pi over K, our K is 2 pi over 5. So akan dapat lambda kamu. Okay, so sekarang ni lambda kamu you akan dapat 5 cm sebab ni cancel lah kan. Okay, tapi kau boleh mesti nak dalam meter lah. So kamu tukarkan dia kepada meter, iaitu 0.05 meter. Okay. So masukkanlah dalam equation this one. Okay, so dia akan jadi 0.05. So tekan calculator. Dapatlah jawapan dia 0.5 ms negatif 1. Okay. Very simple tolonglah score Okay. Okay, done that. Okay, so sekarang ni okay, dia nak vibrational
Okay, kamu tulis dulu. Siapa yang tak sempat salin tu Okay. Okay, vibrational velocity. Okay. Okay, so kita akan buat ni pula Okay. So we want the vibrational velocity apabila T sama dengan kosong dengan apabila particle is at X sama dengan 5 cm. Okay. So sekarang ni kamu tak ada equation untuk velocity, kamu ada equation untuk displacement saja. Okay. So macam mana kita nak dapatkan equation velocity daripada equation displacement. Ni daripada chapter 9. Kalau kamu ingat, we have our equation y sekian. So macam mana kita nak cari V? Okay, V sama dengan dy, differentiate lah displacement equation tu, dy over dt, isn't it? So I know that V is equals to d over dt, iaitu our equation for y is A. Kami suka tulis general lah. Omega t plus minus kx. This one is minus or plus minus This one is minus kx. Okay. So sekarang ni macam ni kita nak differentiate ni, kita akan bawa apa tu, A tu constant kan, bawa kat luar. So Miss bawa A tu kat luar, Miss nak differentiate yang kat dalam ni je Okay, Miss nak differentiate sin omega t minus kx. Okay, so sekarang ni kita nak differentiate with respect to t. So kita ignore lah kx tu. Differentiate lah omega t, dapatlah omega. So kamu akan dapat equation kamu sama dengan V sama dengan A. Differentiate omega t dapat omega. Sorry. Differentiate sin dulu Differentiate sin omega t minus kx. Differentiate sin akan dapat cos. Tulis balik semua. Omega t minus kx. And then barulah differentiate dekat dalam ni Sorry. Baru differentiate kat dalam tu. Differentiate omega t dapat omega je kan. Omega t dapat omega. So this will be omega. Okay. So kamu pun isikanlah. Okay. A sama dengan berapa tadi? A sama dengan 5. Omega sama dengan berapa kejap. Oh, so this one Miss nak dalam apa tu, jawapan dia dalam meter per second kan. So Miss tukar terus lah. Boleh je nak tukar last minute, boleh je. So this one you put it as, this one is 5. Omega is what tadi? Omega sama dengan, omega is 20 pi. Okay, cos, and then there will be 20 pi, and then our time is what? Our time is 0. So this one is 0 minus our k is 2 pi over 5. And then our x is 5 centimeter. Okay. Okay, so again, bila kamu jumpa cos dengan pi, kalkulator kamu kena dalam mode radian. Okay, cuba kamu tekan kalkulator kamu, berapa kamu dapat jawapan untuk velocity ni. So this one akan jadi kosong kan? I think. So ni akan jadi 5 20 pi cos negative 2 pi je. Kot. Okay, so kalkulator kamu dalam mode radian. So cos darab 5 darab 20 pi. So you get your answer to be 314.16. Sebab kan kamu tak tukar 5 ni dalam sentimeter. Ni dalam sentimeter juga tau. So sebenarnya dia adalah sentimeter as negative 1. Okay, so nak tukarkan dia kepada meter, bagi dengan 100. So your answer would be 3.14 ms negative 1. Okay. Any question? Okay, salin that. Okay. Kalau tak ada apa-apa soalan, Miss move on Okay. Okay. Okay, boleh Miss move on? Dah habis salin kan? Okay, so we are going to do the last one lah for today, I think, insyaAllah. Okay. Right, so let's read this question Okay. Right. A wire of mass 30 gram. So kita ada wire
is stretched between 2 points 100 cm apart. So kita ada string tau, ada wire, okay. So we are talking macam instrument gitar tu. Okay. Di mana panjang dia sebanyak 1 meter lah 100 cm. And then mass dia sebanyak 30 gram iaitu 0.3 kg lah. Okay. Right. I think, no. It's not 0.3 kg. It will be 0.03 kg. Okay, and then dia cakap tensional force sebanyak 17 Newton. Okay. When the wire is plugged, standing wave are formed in the wire. Okay, yang bentuk standing wave tu yang macam tu lah. Okay. Itu standing wave Okay, so dia sekarang ni dia nak calculate the fundamental frequency and the third overtone frequency of the wire. Okay, so dia nak kira frequency lah. And then kamu akan tengok list of formula kamu. Okay, mana equation yang cakap pasal string kan? So this one lah. Yang dua ni cakap pasal pipe. Ini cakap pasal string. Iaitu Fn is equals to NV. Sebenarnya NV over 2L sebenarnya. Okay. Miss nak kamu biasakan guna NV over 2L lah. Okay. So Fn is actually NV over 2L. Tapi V kamu ni sama dengan set T over mu. That's why lah equation dia tu dia terus letak T over mu. Okay. So but it's up to you lah. You nak letak terus pun tak apa. Tapi Miss tulis NV over 2L. Okay. So okay tak apa. Kita selesaikan dulu our unknown iaitu V. Okay, V sama dengan tension kita 70 and then mu pula sama dengan mass over length kan. So mass kita sama dengan 0.03 bahagi dengan 1. Okay. So our mu is actually 0.03. Okay. So masukkanlah 0.03. So you will get your answer to be, tekan calculator, you will get your answer to be 68.31 ms negatif 1. Okay. Right. So sekarang ni kita dah cari V, nak masukkan saja. N tu yang ke berapa. Okay. So kamu ingat balik Okay. Fundamental frequency maksudnya sama dengan first harmonic. Okay. So first harmonic maka dia adalah maksudnya F1 lah ataupun N sama dengan 1. Okay. Okay, kalau kita ada first overtone maksudnya sama dengan second harmonic. Iaitu F yang kedua lah ataupun N sama dengan 2. Okay. And then kita ada second overtone ataupun nama lain dia adalah third harmonic. So ni akan jadi F ketiga lah ataupun N sama dengan 3. Okay. And then kita ada third overtone which is sama dengan fourth harmonic ataupun kita cakap sebagai F4 lah ataupun N sama dengan 4. Okay. So sekarang ni soalan ni dia nak apa? Dia nak fundamental, maksudnya dia nak F1 dengan dia nak third overtone maksudnya F4. Okay. So kita pun carilah satu-satu. Okay. Okay. So F1 sama dengan 1, V kita sama dengan 68.31 bahagi 2 length kita sama dengan 1. Okay. So our first frequency is 24.15 Hz. Okay. Okay, so we don't use F note tau. We use F1 kat sini. Kat skema tu dia salah tulis tu. Dia sepatutnya F1. Okay, faham And then cuba kamu kira F4 pula. Berapa kamu dapat? And then someone tell me the answer. Okay. Okay, anyone wants to tell the answer? Berapa dapat? Miss Don. Oh, you got the answer was already there. Right? So the answer is 96.6 Hz. Okay? Semua orang dapat jawapan ni 96.6 Hz. It's very simple, isn't it? Kamu kena pandai guna formula sahaja. Okay? So itu adalah teknik menjawab
Tapi Miss haraplah kamu fahamlah konsep dia Okay. Okay, so kita akan ke the last question iaitu this one lah, nombor 3. Okay. Right. Miss, Yeah. macam V tu macam 48 bukan 68. Oh, iya ke? Sorry. Oh, so 48 Oh, bukan 68 100, kejap. I'm sorry. So this one is, oh sorry. So V 48 Thank you. 48, this one is 48 Okay, thank you nanti kamu tekan calculator. Miss ni fail sikit tekan calculator. Tak tahu kenapa. Okay, so let's answer the last question. Okay, so kita akan padam semua benda ni sebab tak ada tempat. So, harap kamu dah salin. Okay, so the last one adalah, okay, so if the tensional force of the wire is double, okay, so maksudnya tension tu double. Okay, determine the new fundamental frequency, right? Okay, so T is equals to, tadi T sama dengan 70. Sekarang T kita sama dengan double, maksudnya 140 Hz kan? So maksudnya kita kena kira lah our new V, sebab kita nak cari new fundamental frequency iaitu F1 equals to, Fn equals to Nv over 2L, isn't it? So F1 sama dengan 1V over 2L. So kita kena cari V barulah sebab tension dia dah berubah kan? So V is equals to T over mu. And then our T is 140 over, tadi mu kita sama dengan 0.03. So our new velocity is 68.31 ms negative 1. Okay. So kamu pun masuklah this one So this one tadi Miss salah tulis velocity yang sebenarnya. Bagi 2, 1. Okay, so your new fundamental frequency adalah 34.15 Hz. Okay. So, salin tu. Okay. Any question? Kalau tak ada apa-apa soalan, petang ni